Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, JKM cara mohon bantuan OKU RM300, RM450, RM500, dan RM2700. Seperti yang kita tahu, terdapat banyak bantuan yang disalurkan oleh pelbagai pihak untuk memudahkan urus rakyat ketika pandemi COVID-19. Kepada golongan orang kurang upaya ataupun OKU, atau penjaga kepada individu OKU sekiranya layak, Anda boleh buat permohonan bantuan OKU pada tahun 2021 melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM atau melalui laman web resmi JKM. Senarai bantuan OKU daripada JKM, terdapat 5 jenis bantuan OKU yang disediakan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat yang boleh dimohon oleh mereka. Yaitu yang pertama, elaun pekerja cacat. Yang kedua, bantuan OKU tidak berupaya bekerja. Yang ketiga, bantuan penjagaan OKU terlantar ataupun pesakit kronik terlantar. Yang keempat, bantuan alat tiruan ataupun alat sokongan BAT. Dan yang kelima, geran pelancaran GP. Kenaikan kadar bantuan kebajikan bulanan. Bantuan OKU tidak berupaya bekerja RM250 kepada RM300. Elaun pekerja OKU RM400 kepada RM450. Bantuan orang tua, penjagaan OKU ataupun pesakit kronik terlantar RM350 kepada RM500. Bantuan kanak-kanak keluarga miskin RM200 seorang bagi anak berumur 6 bagi berumur 6 tahun dan ke bawah, RM150 seorang bagi anak berumur 7 hingga 18 tahun, kadar bantuan maksimum RM1.000 satu keluarga. Untuk info penuh ataupun maklumat lanjut berkenaan dengan bantuan daripada JKM ini, 5 bantuan JKM, cara mohon bantuan OKU RM300, RM450, RM500, dan RM200, RM2700, klik description.